Saudara Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan beliau akan mengadakan perbincangan bersama 5 pemimpin tertinggi UMNO dalam masa terdekat berhubung tarikh pilihan raya umum ke-15. As I told you earlier that every decision will be made by top 5. UMNO top 5. So we wait for UMNO top 5 meeting. When is it? Do you know the top 5? As soon as possible the meeting. Before the budget announced, before the tabling of budget, you will be meeting the top 5? Maybe earlier. Earlier. Bajet 2023 dijangka dibentangkan pada 7 Oktober. 5 pemimpin tertinggi UMNO itu adalah Presiden, Timbalan Presiden dan 3 Naib Presiden.